Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Salam satu Malaysia. Okey, video seterusnya kita belajar, kita video sebelum ni kita dah belajar secara ringkas apa itu compression, macam mana price terjun apabila ada the news kerana demand sudah kosong, ataupun kenapa price naik tegak apabila supply sudah kosong. So, sekarang adalah tempat adalah video yang paling menarik, iaitu entry strategi kita. Macam mana kita nak entry, kita nak balon kau-kau masa news bila kita jumpa setup CP. Okey. Ini ada contoh saya entry. Saya ada entry New Zealand USD H1. Masih buka H4 sini, ni live trade lah, masih live lagi. Saya masih hold lagi. Sebab apa? Sebab saya tahu saya berada di kawasan supply. Kawasan supply lebih kurang di sini. Okay. And then saya ada CP di sini. Compression. Dari sini sampai sini. CP. Okay. And then price naik. Cuba naik kawasan supply sini tapi tak berjaya. So di sini ada satu supply baru. So saya entry di sini. Di tempat kedua di sini. Stop loss di sini. Okey, kita balik kepada gambar kita. Entry kita macam mana? Bila kita ada satu supply zone, kita akan entry di supply. Satu lot yang agak besar, kita akan entry di sini. Saya akan tandakan di sini ataupun saya lukis anak panah. Okey. Kita akan entry. Entry sell lot yang agak besar sikit lah. Contohnya katakan you nak risk 10% ke 20% ke. Okay. And then stop loss kita di atas zone supply. Ini zone supply kita. Kita akan letak stop loss atas ni. Okay. Tak nak banyak-banyak. Make sure stop loss kita tak nak besar. Lebih kurang dalam 15 hingga 20 pip. Okay. Bila kita punya entry dah trigger, sell kita dah trigger kat sini. Saya akan pending order sell limit. Bila price dah trigger di sini, di kawasan zone supply, apa saya buat adalah saya akan layerkan sell stop di sini. Di sini saya akan sell stop. Saya akan sell stop lagi. Saya akan sell stop lagi. Saya akan sell stop lagi. Sell stop. Sell stop. Alamak. Sangkut pula. Baik, sangkut lagi. Alright. Saya akan sell stop lagi. Saya akan sell stop. Saya akan sell stop. Sell stop. Sell stop. Sell stop. Sell stop. Kalau yang tak tahu apa itu sell stop, boleh belajar macam mana nak buat sell stop. Sampai mana sell stop saya? Sampailah demand yang terakhir yang masih belum clear lagi. Okey, kenapa saya berani buat macam ni? Kenapa, ada orang tanya ke? Macam mana boleh tahu dia boleh terjun? Sebab kita dah belajar sebelum ni kan, bila ada compression, bila supply tinggi demand kosong, price akan terjun, kau-kau, no chance. Sebab tak ada demand lagi, demand sini dah kosong. Tak ada siapa yang boleh support harga tu. So, price akan terjun. Okay. Dia akan terjun kau-kau. So, begitulah entry saya kat sini. Di kawasan demand saya, saya tukar pada H1. Ini kawasan supply, rally base drop. Rally base drop, supply zone. Saya buat test dengan $100 saja dekat sini. Okey, rally base drop, supply zone. Kita tahu bila di supply zone kita akan sell. Best to sell, kita sell dekat supply zone. Back to basic, tengok video sebelum ni. Okey, stop loss saya di sini. Okey, dan kita masuk satu angle, satu lot yang agak besar. Macam ni modal saya $100 tapi saya terus masuk $1. 0.1. And then bila price trigger kat sini, apa saya buat? Saya akan sell stop, sell stop. You nampak tak? Boleh layer, saya buat sell stop sampai bawah. Kalau you tengok bawah ni, dia dah trigger dah. So, sell stop, bila dia trigger, dia akan jadi sell. You nampak ni? Sell stop saya masih belum habis lagi. Sell stop, sell stop. Saya expect dia akan turun bawah lagi sikit. Okay? Kalau kita tengok dekat TF Daily, 2 hari, kita ada CP. Ini kita punya supply zone. Dan ada news. Ada news NFP masa ni. Okay, sorry. News NFP masa dekat sini. Buka balik pada H1. This is where the news NFP.
Dia tukar balik kepada. Satu hari sebelum news, saya dah tahu dah apa price akan buat. Sebab kita ada compression kat sini. Kita ada supply zone, best to sell. Lepas sampai kat sini, kita sell. Dia tukar balik H4, sell. Kita sell and supply. Sell and supply. And then kita tahu di sini ada compression. Kita tahu price akan drop. Kau-kau, why not kita sell stock saja? Kita biarkan saja price langgar kita punya order. So dekat sini last demand mungkin berada di sini. So expect dia akan pergi lebih jauh lagi ya. Last demand mungkin ada di sini. Sebab sini ada demand, tapi dah cocok. Sini ada demand, dah cocok sikit. So price insyaAllah akan turun ke bawah lagi. So I expect price sampai ke situ. This is our strategy. Okay. Daripada kalau saya tengok risk and reward, saya kira risk and reward, saya kecilkan sikit. Saya entry 0.1 stop loss saya dekat sini. Saya ukur berapa speed. Saya boleh entry lebih kurang dalam 17 pip. Alhamdulillah tak kena 17 pip. Let's say saya ketekan dalam ambil dalam 0.1 dolar, saya akan loss 17 dolar saja. 17 dolar daripada 100 dolar. That mean ada banyak lagi balance. Don't worry, kalau kita tak set up ni tak jadi, kita ada banyak lagi balance yang boleh cover lagi. Katakan ada kena stop loss, tak ada hal, kita baru loss 17 dolar. Tapi tengok apabila dia win. Sebelum dia turun, saya letak dulu sell stop, sell stop banyak-banyak. Sell stop, sell stop sampai bawah. So at the end of the day, release 17 dolar, itu sudah jadi block. Kita tengok profit 697.6. So far sampai sekarang sudah lebih kurang 700 USD. Equity sudah nearly 800. PIP 4960, 4900. You bayangkan, I ambil satu calculator. Okay, saya lukis sikit. Risk saya dekat sini 17. Saya punya SL 17 PIP. SL 17 PIP sama dengan 17 USD. Tapi saya punya reward, dia dah turun sampai bawah. So far I sudah win 700 USD win ataupun reward 700 USD ataupun kita tengok berapa tadi, 697. Kita ambil tepat-tepat 697 USD. Okay, kita risk reward, kita kira berapa lah. Kita dah bagus apa bagus. So kita ambil calculator nanti. $697 you bahagikan dengan 17 pip, 17 dolar. 41 you kali 100. 4100. Betul ke? Risk and reward. Okay. Ataupun sorry terbalik. Clear kan? 17 dolar bagi dengan 697. And then you kali 100. Takkan 2% kan? Tak logik juga. Okay, risk reward saya save sekira semula 6, mungkin terlalu besar sangat kot. 697 bagi 17. 41 kali ganda. You bayangkan lah, 41 kali ganda. Risk reward 41. Biasa kalau you trade mana-mana pun, orang trade satu nisbah satu, satu nisbah dua, satu nisbah tiga. Tapi bila you trade macam ni, satu nisbah 41. You bayangkan lah. Bukan dah nak break kan, tapi that is the powerful setup. Sekarang dia masih berjalan lagi. Kalau dia stop sampai bawah, I suspect I target I daripada $100 boleh jadi $1,000. Okay, dengan risk you $17, you dapat $1,000. Kita kira balik bagi dengan $17, $58 reward. Apa nak cakap 60 kali ganda, lebih kurang 58 kali ganda. Risk 17 kali 58 4,000 lebih kurang macam tu. So 60 kali ganda. Boleh trade macam ni.
Tapi make sure you tunggu setup ni, you tunggu news, insyaAllah you boleh buat. Kalau I boleh buat, you boleh buat. That's why I bagi video ni untuk kita sama-sama buat duit, okay? Sebab I tahu ramai lagi yang tak boleh withdraw lagi. So, this setup is very powerful. I bagi free saja, sedekah pada you all, okay? But make sure you punya risk and reward, you kira bagus-bagus, you kira you jangan terpulang pada you lah. So, see you next video seterusnya. Assalamualaikum.